Allah menjelaskan kepada kita tempat kembali, apa akan jadi kepada orang yang syakir, apa yang akan jadi kepada orang yang kafur. Tuan-tuan. Allah kata apa? Inna a'tadna, sesungguhnya kami telah menyediakan. Sesungguhnya kami telah menyediakan lil kafirina, bagi orang yang kafir, salasila, ikatan, wa aghlala, belenggu, wa sa'ira, dan juga api neraka yang menjulang-julang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, yang dihormati Tuan Nazir Masjid Al-Falah, Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli-ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan, puan-puan dirahmati oleh Allah sekalian. Sama-sama kita mulakan pertemuan kita, ilmu kita dengan baca Ummul Kitab, dengan mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah permudahkan diri kita untuk memahami dan juga mengambil manfaat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, sama-sama kita merafakkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpahan kasih sayangnya, kita masih lagi diberikan kekuatan untuk melaksanakan kewajipan kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini dengan cara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni solat subuh secara berjemaah di rumah Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa mudah-mudahan segala amalan kita diterima oleh Allah SWT. Amin, Allahumma amin. Tuan-tuan, pada pagi ini kita menyambung perbincangan kita, iaitu tadabbur surah Al-Insan. Surah Al-Insan pada juzuk yang ke-29. Kita sambung pada ayat yang keempat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana syarruhu mustatira. Sadaqallahul azim. Tuan-tuan rahmat sekalian, pada perbincangan yang lepas kita telah mengetahui bahawasanya Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan, telah ingatkan kita semua bahawasanya manusia, kita semua ini dulunya tidak ada, tidak pernah disebut, kemudian sekarang kita ada dengan penciptaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita dulu tidak pernah dikenal, tidak pernah disebut, kemudian Allah menciptakan kita. Dan tak cukup daripada itu, Allah menegaskan sesungguhnya Allah telah menunjukkan jalan kepada manusia. Allah telah menunjukkan hidayah kepada manusia. Allah telah memberikan petunjuk kepada manusia. Namun manusia ada kalanya
syakir, menjadi orang yang bersyukur, ada kalanya menjadi kafur, sangat kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingkar kepada, yakni tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi manusia tu, dalam ramai-ramai manusia ni, maka tergolong kepada dua golongan. Satu hambanya yang bersyukur, dan satu lagi hambanya yang kufur. Dan Allah menyatakan wa qalilum min ibadiyasyakur, dan sedikit sekali daripada kalangan hamba-hambaku yang banyak bersyukur. Syukur ramai, yang banyak bersyukur sikit. Tuan-tuan, kan? Macam kita sekarang tu tuan, kat USJ ni berapa ramai orang, tapi yang datang solat subuh berjemaah ni berapa ramai, tuan-tuan? 20%? 30%? Tapi tak apa Ustaz, sini masjid banyak, kan? Mungkin dia orang pergi masjid lain, mungkin dia orang pergi surau lain. Itu kita husnuzon. Tapi nak ceritanya, Allah nyatakan wa qalilum min ibadiyasyakur, sikit sekali di kalangan hamba-Ku yang banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian selepas Allah menyatakan manusia tu ada yang syakir, ada yang bersyukur, ada manusia yang kufur kepada Allah, kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, banyak ingkar akan nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka Allah menjelaskan tempat kembali orang yang kufur dan juga orang yang syukur. Allah menjelaskan kepada kita tempat kembali apa akan jadi kepada orang yang syakir, apa yang akan jadi kepada orang yang kafur. Tuan-tuan. Allah kata apa? Inna a'tadna, sesungguhnya kami telah menyediakan. Sesungguhnya kami telah menyediakan lil kafirina, bagi orang yang kafir, salasila, ikatan, wa aghlala, belenggu, wa sa'ira, dan juga api neraka yang menjulang-julang. Kata para ulama, kan, inna, Allah ulang balik, inna, sesungguhnya kami, kan, kami digunakan sini penegasan dan juga kami untuk menunjukkan kemuliaan, ketinggian, keagungan Allah Subhanahu wa taala. Inna, sesungguhnya kami, a'tadna, Allah gunakan fi'il madhi, telah menyediakan. Telah menyediakan bagi orang-orang kafir. Siapakah orang kafir? Orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, wal musyrikin bih, dan juga orang-orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tak beriman ni maknanya daripada kalangan etis yang tak percaya tu Tuhan. Wal musyrikin, orang-orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Syirik ni, satu, mengatakan ada Tuhan selain Allah, meyakini ada Tuhan selain Allah, ataupun meyakini ada kuasa lain yang menyamai Allah. Kebanyakan kalau kita yang Allah maksudnya mengakui Tuhan selain Allah tu tak, tapi kadang-kadang tergelincir apabila ada meyakini kuasa lain memberikan mudarat, memberikan manfaat selain Allah Subhanahu wa taala. Kan? Macam meniaga, percaya kepada bomoh, kan, ataupun percaya kepada perkara-perkara yang kan, selain Allah Subhanahu wa taala, kan. Macam sebenarnya kita katakan kita takut kepada sesuatu, sebenarnya kita bukan takut kepada sesuatu tersebut, tapi kepada Allah yang telah menghukumkan perkara tersebut pada sesuatu tersebut, kan, tuan. Sebab tu dia tengok, kalau kita tengok parang, kita nampak parang, kawan kita pegang parang, kita tak takut dengan parang tersebut selagi mana orang tersebut tidak menggunakannya untuk mencederakan orang lain. Itu juga Allah SWT, kan, tuan. Allah pemilik segala alam, Allahu Rabbul Alamin, Allahu Malikus Samawati, Allah pemilik langit dan bumi.
kita takut kepada Allah sekiranya Allah, tuan-tuan, menggunakan apa yang ada ini untuk memberikan mudarat kepada kita. Angin kita tenang, tapi kalau Allah gunakan angin untuk sebagai taufan kepada kita, habis, tuan-tuan. Dan air kita boleh minum, kita boleh gunakan mandi, tapi kalau air banyak, banjir, risau kita, tuan-tuan. Maksud tuan-tuan, kita takut, sebenarnya takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, sebab tu kita diminta oleh baginda Nabi SAW, Allahumma, ya Allah, kepada Muaz, wahai Muaz, jangan lupa lepas sembahyang berdoa, Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Wahai Muaz, jangan lupa engkau selepas sembahyang, selepas solat, setiap lepas solat untuk berdoa, ya Allah, bantu aku untuk ingat engkau dan untuk mensyukuri nikmat engkau dan juga memperbaiki ibadah kepada engkau, tuan-tuan. Sebab ingat Allah ni, tuan-tuan, membantu kita untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Membantu kita untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lupa kepada Allah maka menyebabkan kita mudah melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita makan, kita lupa kepada Allah, maka kita tak kisah yang masuk tu halal ke haram ke, sumbernya daripada mana. Tapi kalau kita ingat Allah, kita tahu dah yang bagi kita makan ni, yang bolehkan kita menyuap makanan adalah Allah SWT. Yang bagi kita rasa pahit, masam, manis, pedas tu semuanya adalah Allah. Jadi kita nak masukkan yang haram tu, kita akan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan. Dan betul Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang beriman, ingatlah Allah dengan ingatan yang banyak. Jadi orang kafir ni, tuan-tuan, satu, orang yang tidak beriman kepada Allah dan juga orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, jadi kita orang yang kita alhamdulillah lah. Sebab apa? Lahir saja Islam. Tuan-tuan, kita bersyukur alhamdulillah lahir Islam. Tapi cabaran kita adalah bagaimana kita nak istiqamah hidup secara Islam. Hidup secara Islam. Dan begitu juga kita nak memohon kepada Allah, minta kepada Allah, mudah-mudahan mati dalam Islam yang sebenar. Tuan-tuan. Allahumma salli alaihi. Jadi Allah SWT menyatakan, inna a'tadna, sesungguhnya kami telah menyediakan lil kafirina, bagi orang-orang kafir, apa dia? Salasila, ikatan, wa aghlala, belenggu, wa sa'ira. Tuan-tuan, perkataan dipilih oleh Allah SWT, salasila. Salasila ni adalah ikatan pada kaki. Ikatan pada kaki. Yang mana Allah kata, summa fi silsiatin dar'uha sab'una dira'am fasluku. Iaitu mereka kemudian dibelenggu dengan ikatan di kaki yang panjangnya 70 hasta. Daripada besi, tuan-tuan, yang panas, dibelenggu kaki orang-orang yang kafir dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa aghlala, dan ikatan aghlal ni ikatan pada leher dan tangan. Salasil kaki, aghlal adalah leher dan tangan. Kemudian tak cukup itu, wasa'ira, dan mereka berada dalam api neraka yang menjulang-julang. Tuan-tuan, sikit pop banyak kan. Urutan dia mula-mula kat kaki, ikat leher dengan tangan, kemudian api neraka. Tuan-tuan, sebab apa? Ikatan ni adalah satu penghinaan. Ikatan bukan satu penghinaan terhadap orang-orang yang diikat, dan juga sakitnya hanya pada tempat yang diikat. Kalau kita kena ikat kaki, kakilah sakit. Kan, kena ikat tangan, leher sakit. Tapi kalau dah sebut wasa'ira, maka itulah yang memberikan azab sepenuhnya jasad dan rohani kita.
Tuan-tuan. Ni bagi orang-orang yang kafir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, sebab tu kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah menetapkan kita sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita lahir, kita dah Islam, dan alhamdulillah pada ketika ini Allah tetapkan kita melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi kita sihat, alhamdulillah kita dapat datang ke rumah Allah untuk beribadah kepada Allah SWT, mencontohi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita mengharap mudah-mudahan kita istiqamah sehingga akhir hayat kita. Amin Allahumma amin. Itu orang kafir, kan? Sebab tu Allah SWT menyatakan idil aghlalu fi a'naqim wassalasilu yushabun fil hamimi thumma fin naris jarun. Tuan-tuan, Allah menyatakan keadaan orang-orang kafir, iaitu ikatan pada leher mereka dan juga pada kaki mereka, seperti mana orang-orang yang ditawan, tuan-tuan, diikat. Kemudian dimasukkan dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Itu untuk orang-orang yang kafir. Pilihan yang pertama, kalau kita memilih untuk menjadi orang yang kafir, dan maka demikianlah keadaannya, tempat kembalinya. Jadi tujuan Allah jadikan mati adalah untuk diazab ataupun mendapat nikmat yang kekal abadi. Kemudian Allah ceritakan pula, tuan, innal abrara, sesungguhnya orang-orang yang baik, orang-orang yang banyak melakukan kebaikan, orang-orang yang berbakti, tuan, yashrabuna, mereka akan meminum, yashrabuna min ka'sin, mereka akan meminum daripada piala, kana mizajuha kafura, sejenis minuman yang bercampur dengan kafur. Tuan-tuan, tadi bezanya satu, tuan. Tadi kafur kapnya pendek, yang ni kafur kapnya panjang. Kalau kafur, orang yang banyak tidak bersyukur kepada Allah, mengingkari nikmat-nikmat Allah SWT. Kalau kafur adalah air di syurga yang dingin, sejuk, sedap, tuan. Jadi orang abrar, apa maksud abrar ni? Sesungguhnya orang-orang yang baik, disebutkan abrar ni adalah jamak kepada barun. Jamak kepada barun, iaitu seorang yang banyak melakukan kebaikan. Seseorang yang banyak melakukan kebaikan kepada Tuhannya, tuan-tuan. Jadi orang-orang yang banyak melakukan di atas kebaikan di atas muka bumi ini, maka mereka akan mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemuliaannya disediakan mereka air, mereka disediakan air sebagai minuman yang bercampur dengan kafur, tuan. Abrar, tuan, orang-orang yang banyak melakukan kebaikan. Dan kita dan dalam satu surah Ali Imran ayat 193, Allah Subhanahu Wa Taala telah merakamkan doa orang-orang yang berakal, doa orang-orang ulul albab. Antara doanya ialah Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Wahai Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, kemudian hapuskan segala kesalahan-kesalahan kami, dan wafatkan kami, matikan kami bersama orang-orang yang banyak melakukan kebaikan. Kita berdoa, orang yang berakal, tuan, mesti nak mati dalam keadaan baik. Allah sebut, kan. Jadi kita mohon kepada Allah SWT, mudah-mudahan diwafatkan bersama orang-orang abrar, tuan. Yang mana orang-orang abrar ni banyak melakukan kebaikan kepada dalam kehidupannya, banyak melakukan ketaatan dan juga kebaikan dalam kehidupannya, tuan.
Jadi orang-orang yang abrar ni, maka Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan mereka nanti akan minum daripada piala, gelas, tuan-tuan, yang mana campuran airnya adalah kafur, kafur kan. Iaitu kafur ni, kata ulama tafsir, telah diketahui kafur ni adalah merupakan penyejuk dan juga yang berbau wangi. Minuman yang sejuk dan campuran yang menyejukkan minuman dan berbau wangi, tuan-tuan. Kalau kita pergi makan, tuan-tuan, kita order fresh orange, tuan-tuan, kan. Sejuk, tuan-tuan, kan. Kita rasa minum sedap, kan. Sekarang ni macam-macam minuman, tuan-tuan, kat dunia, kan. Orang buat minuman yang sejuk-sejuk, kan. Tak cukup sejuk, dia buat blender pula ais tu, kan. Kita minum masa sedap, kan. Kat syurga nanti dah disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagi hamba-hambanya yang banyak melakukan kebaikan di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala dengan Allah SWT dengan air yang bercampur kafur. Kenapa disandarkan kepada kafur tu? Untuk menandakan tentang kelazatan air di syurga. Kelazatan, tuan. Kemudian dijelaskan apa air tu, tuan-tuan. Dijelaskan apakah air tersebut, tuan-tuan. Air yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Tuan-tuan. Ainan yashrabu, iaitu sebuah mata air. Ainan, sebuah mata air di syurga. Ainai yashrabu, ainai, sebuah mata air di syurga, yashrabu biha, yang diminum, yang meminum daripadanya, ibadullahi, hamba-hamba Allah yang taat. Yang akan minum di mata air tersebut hanyalah hamba-hamba Allah yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan, tuan. Sebab orang Islam ni pun macam-macam, tuan. Ada Islam yang taat kepada Allah SWT, ada Islam yang fasik, yang banyak melakukan dosa. Ada juga Islam munafik, yang luarnya menunjukkan Islam tapi hakikatnya benci pada Islam, tuan-tuan, kan. Jadi mudah-mudahan kita menjadi Islam yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita minta maaf, tuan. Kita kena mohon kepada Allah. Dan sebab tu Allah kata, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu mati melainkan dalam keadaan Islam. Menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan, tuan-tuan. Jadi ada mata air yang mana akan yang akan diminum oleh hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Allah jelaskan keadaannya, yufajjirunaha tafjira. Iaitu yang mana mereka boleh mengalirkannya, air tersebut, boleh melahirkan mata air tersebut dengan aliran yang semudah-mudahnya dan menurut kemahuannya. Kita boleh buat air tu mengalir ikut keinginan kita, tuan-tuan, kan. Air yang didekatkan kepada kita, tuan-tuan. Tanpa perlu kita bersusah payah untuk mendapatkan air tersebut. Itu kelebihan nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Iaitu mereka boleh mengambilnya bila mereka menghendaki, tuan-tuan. Tak payah nak pergi susah-susah, tuan-tuan. Kita bila nak mata air di syurga ni, tak perlu kita bersusah payah, kan, tuan. Tak perlu kita nak pusing-pusing cari, tak payah. Dah ada berdekatan dengan kita, tuan-tuan. Bahkan dalam satu hadis disebutkan, tuan-tuan, bila seseorang berkehendak, contohnya di syurga, kan, bila dia berkehendak, tuan-tuan, untuk makan burung, kan, dia duduk, tiba-tiba dalam hati dia rasa terdetik nak makan burung. Maka dikisahkan hadis tersebut, maka datanglah burung itu dalam keadaan telah digoreng. Kan? Punya nikmat, kan. Jadi ini adalah sebagai motivasi kepada kita bahawasanya kita melakukan kebaikan, kalau seandainya belum mendapat balasan di dunia, maka sudah pasti mendapat balasan di akhirat.
Tuan-tuan. Jangan risau tuan-tuan. Man amila solihan fali nafsi. Siapa yang melakukan kebaikan pasti adalah untuk dirinya sendiri. Dia akan dapat rasa kebaikannya. Wa man asa'a falaiha. Siapa yang melakukan kejahatan maka dia akan mendapat keburukannya. Tuan-tuan. Jadi kat dunia orang yang berkelakuan taatan apa dia dapat? Ketenangan. Apa dia dapat? Kebahagiaan. Tuan-tuan. Tapi beramal dengan ilmu lah. Kita beramal dengan ilmu. Tuan-tuan. Kita sembahyang lama kan? Dah sembahyang lama tuan-tuan. Lama. Daripada start balik sampai sekarang. Macam mana nak merasakan nikmat dalam sembahyang? Kita kena belajar. Daripada siapa? Daripada mereka yang telah merasainya. Kita tanya Tok Guru. Kan? Tok Guru, macam mana saya ni sembahyang lama dah tapi rasa macam tak puas lagi. Tanya. Kan? Bila kita bertanya tuan-tuan, dia dapat dua. Satu dapat nasihat, yang kedua dapat doa. Kita bertanya tu dia jawab. Yang kedua bersama dengan doa dia. Tuan-tuan, bersama dengan doanya. Jangan malu tuan-tuan. Jangan malu bertanya. Tuan-tuan kan. Kesungguhan kita kan. Macam kita ke tempat kerja, kita tak tahu sesuatu kita tanya. Jadi kita sama juga. Dah sembahyang lama dah. Macam mana nak tingkatkan kualiti sembahyang kita tuan-tuan kan. Sebab apa tuan-tuan? Kita ni untuk dapat darjat yang tinggi di sisi Allah adalah dengan memperbanyakkan ibadah sunnat. Nak selamat senang je. Kita buat kewajipan, tinggalkan larangan Allah SWT, selamat insya-Allah. Tapi nak tingkatkan kualiti kita di sisi Allah, maka kita perbanyakkan ibadah sunnat. Tuan-tuan, jaga adab dalam sembahyang kita, jaga adab dalam ketika baca Quran, jaga adab ketika kita melakukan ketaatan-ketaatan, maka itu akan meningkatkan darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kan? Kemudian Allah jelaskan ciri-ciri hamba Allah tersebut. Sebab tu ibadullah ni satu title yang tinggi. Ibadullah satu title yang tinggi tuan-tuan. Hamba manusia, kita takut nak jadi hamba manusia kan. Tapi kalau sebut ibadullah, maka itu adalah satu kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, sampaikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan subhanalladzi asra bi'abdihi. Jadi kalau sebut hamba Allah ni tuan-tuan patut bangga kita. Tuan-tuan, bangga. Hamba Allah Subhanahu wa taala. Lepas tu kita beribadah ni adalah untuk menyatakan perhambaan. Kita beribadah kepada Allah untuk menyatakan penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hakikatnya, kesannya, akibatnya, kebaikannya adalah kembali kepada diri sendiri. Tuan-tuan, Allah tak berkehendak kepada ibadah kita. Kita berzikir, kita yang dapat kebaikannya. Kan? Kita bersedekah, kita yang dapat kebaikannya. Tuan-tuan, kita kena ingat Allah itu sangat syakur, iaitu sangat menghargai dan juga sangat bersyukur terhadap hamba-hambanya yang melakukan kebaikan. Apa ciri-ciri hamba Allah? Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana syarruhu mustatira. Ciri-ciri hamba Allah yang disebutkan oleh Allah tadi adalah mereka yang dikurniakan kesenangan itu, mereka yang dapat nikmat minum air di syurga itu, yang masuk syurga adalah mereka yang menyempurnakan nazarnya. Bila bernazar, maka dia tunaikan nazar dia. Contohnya, ya Allah, kalau aku dapat anak lelaki, kan macam contoh Maryam kan bernazar, Hana bernazar, Zawjatu Ali Imran bernazar, kalau aku melahirkan anak lelaki, dapat anak lelaki, maka aku akan mewakafkannya di masjid. Kan? Tapi akhirnya lahir seorang perempuan yang diberi nama Maryam. Tuan-tuan. Ini itu nazar, ditunaikan. Dan Allah tunaikan juga. Lahir Maryam dan Allah sucikan dia daripada haid sehingga boleh berkhidmat di rumah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan kan. Dan duduk di mihrab masjid. Tuan-tuan, sehingga kan diberi rezeki oleh Allah dengan tanpa
disangka-sangka. Perkataan Maryam, innallaha yarzuqu may yasha'u bighairi hisab. Sesungguhnya Allah memberikan rezeki kepada sesiapa yang dikehendaki tanpa berkira. Tanpa berkira. Ya tuan-tuan, kalau Allah berkira tuan-tuan, orang kafir tak dapat nikmat tuan-tuan. Tuan-tuan. Tapi kita ni alhamdulillah, walaupun dalam keadaan taat Allah bagi rezeki, dalam keadaan kadang-kadang kita lupa pun Allah bagi rezeki tuan-tuan. Sebab tu rezeki Allah disebutkan Rahim, Ar-Rahman, pemurah. Allah pemurah kepada sesiapa saja tuan-tuan. Tanpa minta pun kadang-kadang dapat tuan-tuan. Tanpa mohon pun dah dapat tuan-tuan. Dan kadang-kadang mohon betul-betul tak dapat pula. Sungguh-sungguh mohon tak dapat pula kan. Hanya Allah yang mengetahui, kuasa mutlak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka adalah orang-orang yang menyempurnakan nazar. Bila mereka bernazar sesuatu, maka mereka menyempurnakannya, tuan. Tapi dalam masa yang sama, bukan itu saja. Mereka menyempurnakan segala perintah Allah. Mereka melaksanakan kewajipan-kewajipan yang diperintahkan oleh Allah, dan mereka meninggalkan apa-apa yang dilarang oleh Allah. Dalam masa yang sama, bila mereka bernazar, mereka tunaikan janji tersebut, kan tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, kalau ada orang, contohlah tuan-tuan, bernazar pada melakukan maksiat, maka jangan buat. Walaupun dia nazar, kalau aku dapat, kalau aku terlepas daripada ni, aku tak nak sembahyang, tuan-tuan. Tiba-tiba betul-betul selamat, tuan-tuan. Maka jangan kita ikuti nazar tersebut, tuan. Sebab apa? Baginda Nabi SAW menyatakan, man nadhara ayyuti Allah falyuti'hu. Barang siapa yang bernazar untuk mentaati Allah, contohnya, ya Allah, kalau anak saya berjaya SPM ni, saya nak puasa 3 hari. Puasa 3 hari, contoh kan. Ya Allah, kalau dapat anak lelaki ni, nak sumbangkan sekian-sekian ke rumah anak yatim, ataupun nak berwakaf kat masjid ni, tuan-tuan, maka buat. Tapi wa man nadhara ayyasiyallah, barang siapa yang bernazar untuk bermaksiat kepada Allah, fala ya'sihi, maka jangan ikut. Jangan kita melanggar ataupun kita melaksanakan nazar tersebut, tuan-tuan. Yang pertama, jadi dia laksanakan segala perintah Allah, tinggalkan larangan Allah, dan juga menyempurnakan nazar, tuan-tuan. Namun ada juga dalam bab fikah dikatakan nazar ni adalah hukumnya makruh. Kenapa? Berkira, tuan-tuan. Berkira. Nak taat ni berkira dengan Allah kan. Kalau Allah bagi baru nak buat. Tak ada tak buat, tuan-tuan. Tapi diperbolehkan, tuan-tuan kan. Yelah tuan-tuan, kadang-kadang dah bertahun-tahun tak dapat anak kan. Tahun-tahun tak dapat anak, 7 tahun tak dapat anak, maka dia pun dah rasa macam putus asa dah kan. Berubat sudah kan, pergi doktor sudah, try macam ni sudah, tak sudah, maka dia pun bernazar, ya Allah, kalau dapat anak ni, ya Allah, aku nak hantar 2 orang miskin pergi umrah. Kan? Tiba Allah bagi, kan? Tunaikanlah nazar tersebut, kan? Kita tak tahu, tuan-tuan, kehidupan kita berbeza-beza, kesusahan kita berbeza-beza, ujian kita berbeza-beza, tuan. Kan? Cuma dari segi hukumnya demikian. Kemudian dia ciri-ciri yang kedua, wa yakhafuna yauman kana syarruhu mustatira. Wa yakhafuna, dan hamba tersebut ialah mereka yang takutkan hari akhirat. Orang yang akan masuk syurga ni, ciri-cirinya kata Allah SWT adalah mereka yang takutkan hari akhirat, yang azab seksanya merebak di sana sini, tuan. Yang azab seksanya merebak di sana sini, tuan. Maknanya ada perasaan takut dalam kita beribadah, ada perasaan takut kepada Allah Subhanahu wa taala, tuan. Sebab tu tuan-tuan dan sekalian, maka kita kena usahakan. Jadi takut kepada akhirat ni merupakan satu perisai kita untuk mengelakkan daripada melakukan maksiat, dan juga untuk mendorong kita melakukan ibadah, tuan. Dan kita rasa macam malas nak sembahyang berjemaah, tuan. Maka kita tiba-tiba rasa takut, ya Allah, risau nanti Allah pertanyakan, ada nikmat sehat, ada nikmat masa lapang, duduk kat rumah santai-santai, pergilah.
Perasaan takut kepada Allah SWT, takut tidak dijadikan orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kita nak buat maksiat contohnya, walaupun first time nak buat, tapi terfikir, kalau aku mati lepas maksiat ni, su'ul khatimah. Kalau mati lepas buat maksiat ni, akan jadi su'ul khatimah. Jadi kita terhalang daripada melakukan maksiat tersebut. Tuan-tuan kan? Tapi kalau kita tak ada perasaan takut, maka kita akan suka hati kita melakukan apa yang kita kehendaki, tuan-tuan. Lepas tu beriman kepada hari akhirat ni, Nabi banyak kali sebut, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. Siapa yang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat, tuan-tuan. Jadi kita orang-orang yang beriman, walaupun kita adalah orang yang takut akhirat, bukan bermakna kita tak kerja, bukan bermakna kita duduk diam-diam, kita hanya duduk kat masjid je, bukan. Tapi niatkan segala apa yang kita buat adalah untuk mencari kenikmatan yang abadi di akhirat, tuan-tuan. Jadi bila kita bekerja adalah perkara penting untuk kita cari nafkah, untuk kita berbelanja, untuk kita menikmati kehidupan dunia. Tapi dalam masa bekerja itu jangan lupa Allah. Tiba masa kewajipan, buat kewajipan. Bila ada dorongan untuk melakukan kejahatan, kita tinggalkan. Sebab kerja tersebut mengatakan, jom kita bagi rasuah kepada ni supaya dapat projek. Tak boleh. Kita kena ikut peraturan Allah Subhanahu wa taala. Bila ada terlibat dengan riba, kita tinggalkan, tuan-tuan. Maknanya kerja penting, tapi juga kita perkara lebih penting, kita ingat Allah yang membolehkan kita kerja, yang bolehkan kita bangun pagi tu, kemudian kita bersiap-siap pergi kerja, selamat sampai tempat kerja. Kemudian tempat kerja pula kita punya ada akal yang sehat untuk bekerja, tuan-tuan. Yang kita, jadi demikian, maka akan terhalanglah kita daripada melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat pekerjaan kita, tuan-tuan kan. Jadi dunia ni tak salah. Yang salahnya apabila kita lalai daripada mengingati akhirat, tuan-tuan. Jadi dunia ni kita gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Allah gunakan kita pangkat, kita gunakan untuk mendekatkan diri pada Allah. Allah gunakan kita harta, kita gunakan untuk mendekatkan diri pada Allah. Allah gunakan kita ahli keluarga yang ramai, isteri dan anak-anak, kita cuba dekatkan diri, mengajak mereka dekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kita bertambah bersemangat. Kenapa? Dengan adanya nikmat yang banyak, maka lagi banyak kita boleh bagi kepada orang. Sebab tu kata Imam Ghazali, orang yang dalam dunianya dikurniakan nikmat yang banyak, kan, alhamdulillah, dia bisnes okey, perniagaan semua senang, mudah, Allah jadikan dia, tuan-tuan. Dan ibadah pun mudah, alhamdulillah. Maka caranya adalah dengan berkongsi kepada orang-orang yang lain. Maka lagi banyaklah dia punya kebaikannya, tuan-tuan. Yang salahnya bila kita bekerja, kita lupa kepada kewajipan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Sama-sama kita fikirkan, mudah-mudahan kita ada lagi ciri-cirinya hamba Allah ni. Ciri hamba yang pertama ni, yang pertama kita sebutkan pada hari ini adalah menyempurnakan nazar dan juga takut kepada hari akhirat. Kenapa, tuan-tuan? Kerana takut kepada akhirat merupakan satu perisai, satu penghalang kita daripada melalaikan perintah Allah dan juga daripada kita melakukan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang termasuk dalam kalangan hamba Allah Subhanahu wa taala, sehingga akhirnya kita merasakan nikmat yang Allah janjikan kepada hamba-hambanya, insya-Allah. Amin, Allahumma amin. Tuan-tuan sekalian, itu saja pada pagi ini. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan ada manfaat dan juga kita semua mendapat manfaat daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا hujjatain ya rabbal alamin. Ya Allah, terangilah hati kami dengan cahaya Al-Quran, Ya Allah. Hiasi akhlak kami, akhlak anak-anak kami dan keturunan kami, Ya Allah, dengan akhlak Al-Quran. Dan masukkan kami ke syurga-Mu, Ya Allah, dengan syafaat Al-Quran. Dan jauhkan kami daripada api neraka-Mu, Ya Allah, dengan sebab ketinggian Al-Quran. Ya Allah, permudahkan hidup kami dunia dan akhirat dengan keberkatan Al-Quran. Dan jadikan Al-Quran itu sebagai teman karib kami di dunia dan juga di akhirat. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Perempuan yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kekurangan daripada saya sendiri, saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan atau kesilapan. Kita akhir dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr inna insana fi sa'alatin salamat wa tawassabih wa tawassabih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.